Pembelajaran mesin atau machine learning adalah teknologi yang membolehkan komputer belajar dan membuat keputusan sendiri. Di Malaysia, ia digunakan dalam pelbagai sektor seperti kesihatan, keuangan, dan pendidikan. Dengan algoritma yang tepat, kita boleh meramalkan penyakit, mengesan penipuan, dan meningkatkan pengalaman pembelajaran. Kini, lebih penting daripada sebelumnya untuk memahami asas dan aplikasi praktikal pembelajaran mesin untuk memacu inovasi.